Buletin Didik 21 Januari bersama saya Zaiti Zubir. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Satu lagi kluster baharu jangkitan COVID-19 membabitkan institusi pendidikan menjadikan tiga kluster keseluruhannya di Negeri Sembilan. Menurut Jabatan Kesihatan Negeri, kluster baru itu ialah kluster Bukit Cengkau Ulu di Rembau. Ia membabitkan sebuah sekolah tahfiz dengan 72 kes jangkitan COVID-19 yang dilaporkan Pusat Kesiapsiagaan dan Tindakan Cepat Krisis CPRC semalam. Ketika ini, KKM difahamkan masih menyiasat punca kluster berkenaan dan akan diumumkan dalam waktu terdekat. Sebelum ini, dua kluster pendidikan dilaporkan di Negeri Sembilan, iaitu kluster Jalan Sikamat membabitkan Sekolah Menengah Sains Tuanku Munawir dan kluster Jalan Ban Aid 2 membabitkan Sekolah Menengah Agama Nilai. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin semalam menegaskan tiada keperluan untuk menutup sekolah berasrama di negara ini walaupun terdapat peningkatan kluster COVID-19 di sekolah. Ini kerana sebahagian besarnya hanya membabitkan gejala ringan ataupun tiada gejala. Khairi berkata penutupan sekolah dilihat sebagai langkah ke belakang memandangkan peratusan vaksinasi remaja sudah mencapai 90%. Kombinasi warna garang nampak dari jauh sudah memberi kelainan sekaligus membangkitkan mood yang berbeza kepada guru dan murid. Transformasi kantin ala kafe di Sekolah Kebangsaan Bintung Kanga Perlis itu direalisasikan pengendali kantin yang juga bekas murid sekolah berkenaan Analiza Ahmad dalam tempoh 3 minggu sebelum bermula sesi persekolahan bersemuka pada 10 Januari lepas. Kantin yang dinamakan sebagai Ana Bintung Di Cafe terletak berhampiran pintu pagar utama sekolah ini. Menjengah masuk ke dalamnya pasti membuatkan sesiapa sahaja terpegun dan terlupa bahawa ia adalah kantin sekolah. Mana tidaknya, selain dalam kantin, di kawasan persekitaran dan perkarangannya turut dihias indah. Walaupun pemilihan warna cat begitu menonjol, namun kehijauan yang ditonjolkan di kawasan luar kantin menjadikan suasananya menenangkan. Dengan penggunaan kerusi dan meja rekaan terkini, kemasan dari segi susun aturnya dan pencahayaan yang mempersona menjadikan kantin ini tampak eksklusif. Kata Analiza, 43 tahun, dia berhabis lebih RM27,000 merealisasikan hasrat untuk kembali berbakti dan menaikkan nama sekolah itu. Sedih saya masuk daripada tahun saya, masuk belajar, kita kata benda yang sama. Benda yang sama, tak ada yang baru apa semua. Jadi bila saya dapat peluang ni apa semua tu yang saya ambil all out tu yang buat. Dia apa guna apa konsep ke macam mana? Macam mana maksudnya? Konsep untuk susun ni ke atau kreativiti sendiri? Kreativiti sendiri. Yeah. Saya dengan abang saya yang dia yang kira siang malam lah. Yang cat-cat semua ni kira kami berdua lah. Berapa lama masa ambil semua ni? 3 minggu ngam-ngam. Ya. Yeah. 3 minggu siang malam buat. Kalau buka kira all out semua dah cantik macam ni. Difahamkan terdapat pelbagai menu yang dijual kepada murid. Antaranya nasi putih berlauk, nasi minyak dan spageti yang dijual pada harga RM1 hingga RM2 sepinggan. Selain itu, pihak pengendali kantin juga mempelbagaikan jualan buah yang siap dipotong kepada murid. Lebih dari itu, pihak sekolah turut memaklumkan terdapat perancangan untuk melakukan transformasi mencantikkan keseluruhan kawasan sekolah dalam masa terdekat. Bila sekolah kantin yang cantik, jadi kalau tengok bahagian depan tu pun dia akan spread. Jadi kawasan ni dia akan dicantikkan insya-Allah daripada bukan kata saja pengusaha Bintung, anak Bintung. Tadi saya dapat juga info bahawa mungkin penduduk di kawasan ini di mana ibu bapa kepada pelajar akan selepas ini jika ada rezeki dan peluang, dia orang akan datang untuk mencantikkan sekolah. Ketika ini SK Bintung mempunyai jumlah keseluruhan 268 orang murid. Lebih 500 pelajar yang terkesan akibat bencana banjir di tiga negeri baru-baru ini menerima bantuan kelengkapan persekolahan. Ia sedikit sebanyak meringankan beban ibu bapa yang terpaksa menggunakan peruntukan persekolahan anak bagi tujuan kecemasan lain selepas banjir surut. Sumbangan disampaikan kepada pelajar dari dua sekolah di Selangor, dua sekolah di Negeri Sembilan dan tiga sekolah di Pahang. Pelajar yang dikenal pasti menerima sumbangan berupa beg sekolah, pakaian seragam dan kasut. Pihak sekolah dengan kerjasama Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG juga terus giat menjejaki keluarga yang masih memerlukan bantuan. Kalau ikut memang ada yang banjir itu memang sampai bumbung. Okey, dan yang para lutut apa semua tu dia orang tak dikesan sangatlah sebab yang itu pun dapat dikesan juga, cuma mereka tak ada tulis namalah sebab dia kata baju tak ada masalah kan. Yang ni memang yang saya dapat ni memang yang kebanyakannya memang yang rumah yang memang terkesan, para-para pinggang.
Ada yang elok, ada yang dah buang sebab kena banjir. Tak ada. Buku semua habis kena banjir semua. Maidin Prihatin ini merupakan program tanggungjawab sosial korporat yang mendapat kerjasama rakan strategik pasaraya ini termasuk individu perseorangan. Bersua kembali, kerajaan mengagihkan peruntukan sebanyak RM130 juta ringgit kepada kerajaan negeri melalui program pemindahan fiskal ekologi untuk pemuliharaan biodiversiti EFT sejak 2019. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata insentif berkenaan bertujuan melindungi dan mengembangkan habitat harimau di negara ini. Datuk Seri Ismail Sabri berkata Malaysia sudah mengambil peranan untuk pemeliharaan harimau dan pemuliharaan biodiversiti secara serius di peringkat antarabangsa. Beliau antara lain berbangga menjadi pihak dalam senarai luas biodiversiti berkaitan Konvensyen Pelbagai Hala termasuk Konvensyen mengenai Biologi Kepelbagaian CBD dan Konvensyen Perdagangan Antarabangsa dalam Spesies Liar Flora dan Fauna CITES. Negara juga, kata Perdana Menteri, bekerjasama dengan pelbagai agensi antarabangsa untuk memerangi perdagangan hidupan liar haram termasuk Kumpulan Kerja ASEAN dan Penguatkuasaan Hidupan Liar dan Polis Antarabangsa. Sementara itu, beliau berkata penilaian mobilisasi sumber keuangan perlu dibincangkan lebih lanjut oleh negara-negara anggota kerana ia akan merangkumi rancangan pembiayaan untuk pemuliharaan harimau yang mungkin digunakan oleh negara Asia Tenggara apabila melaksanakan usaha pemuliharaan harimau. Di Malaysia, terdapat seramai 7 juta kanak-kanak yang berumur antara 5 hingga 11 tahun. Data dari laman web COVID Now menunjukkan sebanyak 15 hingga 20% daripada kes COVID-19 di negara ini adalah daripada golongan kanak-kanak dalam lingkungan umur tersebut. Perkara itu semestinya membimbangkan pelbagai pihak, terutama ibu bapa. Justru pengambilan 2 dos vaksin yang selamat dan berkesan dirasakan jalan terbaik mengurangkan peratusan jangkitan COVID-19 dalam kalangan kanak-kanak. Semalam, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin memaklumkan seramai 31 kes kematian melibatkan kanak-kanak yang berumur 5 hingga 11 tahun akibat dijangkiti COVID-19 dalam tempoh 25 Januari lalu hingga kemarin. Jumlah itu pastinya agak membimbangkan kepada ibu bapa. Menurut seorang pakar kanak-kanak, Dr. Raki Yadav Hematram Yadav, kebimbangan ibu bapa tentang keberkesanan vaksin kepada kanak-kanak adalah normal. Namun perlu diingatkan bahawa kesan sampingan vaksin COVID-19 adalah bersifat sementara dan tidak memudaratkan untuk jangka masa panjang. Tiada kesan sampingan jangka masa panjang kerana vaksin ini akan meninggalkan badan dalam masa 24 sehingga 72 jam selepas menghasilkan antibodi yang diperlukan untuk menentang virus COVID-19 ini. Komplikasi myocarditis di kalangan kanak-kanak berumur di bawah 12 tahun hanya 12 kes seluruh dunia daripada 8.7 juta vaksin yang telah diberikan di seluruh dunia. Semua kes ini kes mild, kes ringan dan semua pulih sepenuhnya tanpa sebarang long-term effect pada hati mereka. Tambahnya, sebelum sesuatu vaksin mahupun ubat-ubatan dibenarkan untuk diberikan kepada kanak-kanak, terdapat pelbagai kawalan serta garis panduan yang akan dilaksanakan pihak bertanggungjawab bagi memastikan ia benar-benar selamat. Justru ibu bapa tidak perlu bimbang dan digalakkan untuk mendaftarkan anak-anak mereka untuk mendapatkan vaksin COVID-19. Bagi seorang suri rumah, Hazimin Abdul Hamid, pengumuman Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin mengenai janji temu vaksinasi bagi kanak-kanak bawah 12 tahun yang bakal dibuka hujung bulan ini adalah wajar dilakukan. Kita tak deny, maybe ada possibility untuk ada kesan sampingan. But then, kita treat case by case. Kita sebagai golongan biasa, iaitu golongan ibu bapa yang bukan daripada bidang kedoktoran. So, we have all the doctors yang lebih mahir dalam bidang ni. Jadi, kita refer kepada pihak yang lebih tahu.
Dalam pada itu, ibu bapa juga perlu mempersiapkan beberapa perkara sebelum membawa anak-anak mereka untuk mendapatkan suntikan vaksin. Prepare your child. You tell them, make sure they makan on time. Make sure they, you bring a snack for them. Don't puasakan ke apa. You know, make sure you prep them. Tell them why they're going there. Jangan tipu-tipu. Tak ada pergi makan ice cream, tiba-tiba pergi cucuk. You know, so make sure you tell them the truth. You're going to get your shots. Everybody is getting theirs. Now is your turn. Jelasnya, ibu bapa perlu memastikan bahawa anak-anak mereka bersedia dari segi mental dan fizikal pada masa sama diberi pendedahan tentang vaksinasi. Dalam memastikan kecemerlangan atlet dalam bidang sukan, perubatan rehabilitasi penting bagi memastikan kesihatan atlet berada pada tahap yang optimum. Bukan sahaja merawat dan memulih kecederaan, Institut Sukan Negara ISN melalui cawangan rehabilitasi sukan juga membantu atlet dan jurulatih mengenal pasti keperluan fisiologi yang tertentu dalam sukan yang diceburi. Kecederaan sewaktu bersukan adalah sesuatu yang sukar dielakkan. Mungkin kecederaan yang dialami boleh sembuh secara sendiri dalam tempoh tertentu. Namun, tanpa rawatan dan terapi yang lengkap daripada fisioterapi, kecederaan sendi misalnya tidak akan stabil seperti sebelum lakunya kecederaan. Ini menyebabkan risiko terjadinya kecederaan yang sama atau dipanggil recurrent injury amat tinggi. Apabila seseorang mengalami kecederaan sukan, juru pulih perubatan atau fisioterapi akan menjalankan pemeriksaan lengkap untuk mencari punca, bahagian dan tahap kecederaan tersebut. Atlet-atlet yang mengalami kecederaan, bila dia orang mendapat rawatan di sini, kita bagi rawatan yang intensif. Ada atlet yang satu hari yang mengalami kecederaan tu, kadang-kadang satu hari dua sesi kita akan buat ataupun kadang-kadang tiga sesi. Kita tengok keperluan dan apa dia punya misi dia kan. Sama ada dia, kadang-kadang dia ada tournament yang dia nak pergi tu, jadi masa tu terhad kita akan buat intensif. Jadi kita akan tengoklah dekat situ keperluan dia. Di cawangan rehabilitasi sukan ISN, seramai 18 jurupulih perubatan diberi tanggungjawab untuk menjaga kumpulan atlet dari pelbagai jenis sukan tertentu. Kesemua mereka berpengalaman luas dan berkemahiran tinggi selain sering mengikuti kursus-kursus rawatan terkini. Setiap atlet yang mengalami kecederaan tu dia ada jangka masa untuk return to play. Jadi dalam masa tu kita sebagai fisioterapi sukan ni kita akan bincang dengan atlet, dengan coach, apa kehendak dia orang dan apa kehendak kita dari segi perubatan kan. Jadi sebelum-belumnya bila kita dah meet apa yang kita nak tu, kita akan berusaha untuk memulihkan atlet ni apabila berlaku cedera untuk mencapai pencapaian yang optimum lah. Bukan sekadar memberi tumpuan kepada rawatan selepas kecederaan, fisioterapi sukan juga bertanggungjawab mempersiapkan atlet dengan keperluan fisiologi mengikut sukan masing-masing. Bagaimanapun, rawatan sama ada sebelum atau selepas kecederaan itu memerlukan komitmen yang tinggi daripada atlet untuk mengikuti perancangan yang telah dibuat oleh fisioterapi. Dalam membantu rawatan atlet, jurupulih perubatan di ISN ini juga didedahkan dengan penggunaan mesin berteknologi tinggi dan moden. Bila kita dekat sini, kita pun tak ketinggalan. Kita pun masih ada mesin-mesin yang berteknologi tinggi lah yang kita guna. Ada peralatan yang sini yang kita guna tak ada kat tempat lain. Hanya dekat sini saja yang ada. Macam kita dekat sini, dulu kita ada shockwave tu. Dulu dekat Malaysia, dekat sini saja yang ada canggih tu sebab kita ada ultrasound sekali, kita ada massaging dekat situ, semua complete peralatan ada dekat situ. Dan kita ada teka terapi, semua tu yang kira terbarulah. Ibarat satu kehilangan buat negara sekiranya atlet mengalami kecederaan dan terlepas peluang untuk beraksi dalam beberapa pertandingan. Justru melalui rawatan yang cekap dan intensif, fisioterapi sukan memainkan peranan penting dalam menjadi penyumbang kepada kecemerlangan sukan negara. Kita pun merancang supaya kita dapat pengiktirafan daripada macam FIFA ke AFC ke, dan sekarang ni kita pun dalam proses melakukan protokol-protokol untuk kecederaan-kecederaan tertentu lah. Jadi di samping itu juga sekarang ni perkhidmatan fisioterapi dan rehabilitation ni kita dah buka kepada publik, iaitu di bawah Pusat Perubatan Sukan Negara lah. Jadi bagi saya lah, untuk orang-orang di luar sana yang mengalami kecederaan, ini adalah tempat yang terbaik untuk kita dapatkan rawatan lah. Sebab apa? Kita di sini kita bagi rawatan intensif dan memang one to one lah.
landscape digital yang menunjukkan tanah Sundaland. Dahulu ia merangkumi Asia Tenggara iaitu Thailand dan juga Malaysia termasuklah selatan China. 112 hingga 129 juta tahun yang dahulu, tanah ini sungguh luas, dihuni oleh pelbagai spesies dan ia bebas merentas dan berinteraksi sesama mereka tanpa batasan. Keluarga Spinosaurid dikenali dengan tulang belakang tinggi yang boleh membentuk bonggol ataupun seperti layar. Satu lagi ciri unik keluarga ini ialah tengkoraknya yang panjang mirip buaya. Spesies terbesar keluarga Spinosaurid mempunyai sel deria di hujung muncung yang membantunya menangkap ikan. Bentuk gigi cone yang unik pada setiap spesies Spinosaurid membolehkan mereka menggigit erat ikan licin yang cuba melepaskan diri. Teng Yu He, pelajar paleontologi Universiti Malaya, berjaya menemui fosil gigi beberapa jerung air tawar berhampiran tapak penemuan asal fosil Spinosaurid. Ini mungkin bukti yang menunjukkan menu ikan yang dimakan oleh spesies tempatan. Karya seni seperti lukisan bukan sahaja mempunyai makna yang mendalam tetapi juga nilai dan identiti tersendiri. Jadi tidak hairanlah bagi sesebuah karya seni itu mendapat perhatian dalam kalangan pengikutnya. Namun bagi memastikan karya seni tersebut dihargai pelbagai lapisan masyarakat tanpa mengira peringkat umur untuk jangka masa panjang, ia perlu dipelihara dengan baik. Menurut Ketua Kurator Kanan Balai Seni Negara, Musri Zalmat Isa, karya seni terbagi kepada tiga kategori iaitu catan, lukisan atau karya atas kertas dan objek. Setiap karya seni mempunyai bahan-bahannya yang tersendiri dan sumber penghasilannya perlu dititikberatkan oleh pelukis sebelum mereka memulakan sesuatu karya. Pertama sekali, kita kena tahu bahan itu apa sumber penghasilan dia. Kalau cat minyak atas kanvas, tentulah kanvas adalah bahan utama sebagai dasar yang menyokong kepada adanya lukisan itu. Dan andai kata karya itu mengalami kulat, jangkita kulat ataupun dengan mengalami keadaan yang mana debu dan sebagainya. So itu antara kaedah yang mudahlah. Kita perlu ada pendekatan untuk melakukan cucian. Tambahnya, pelukis mempunyai tanggungjawab terhadap karya mereka sendiri dan sekiranya mereka ingin membuat koleksi atau mengumpul karya itu, pelbagai kriteria perlu diambil perhatian. Ia termasuk kaedah penyimpanan, penjagaan dan pemuliharaan. Kaedah terbaik adalah dengan memastikan ruang penyimpanan ataupun ruang di mana karya itu digantung di satu bilik ataupun ruang pameran itu dengan memastikan pertama sekali adanya ventilation, maksudnya pengudaraan yang baik. Pengudaraan yang baik ini dengan mengambil kira tahap kelembapan yang tidak terlalu tinggi. Sebagai contoh, kalau kita berada dalam satu ruang, kalau kita sendiri pun tidak berapa selesa dengan ruang berkenaan, itu adalah indication kepada objek di dalam ruang berkenaan juga akan mengalami masalah. Jelasnya lagi, setiap pelukis juga perlu peka pada deria masing-masing termasuk keadaan sekeliling supaya setiap karya itu terpelihara bertahun-tahun lamanya. Seorang wanita yang merupakan tenaga pengajar payung terjun profesional, Nicole Smith-Ludwig, sekali lagi berdiri di puncak bangunan tertinggi dunia, Burj Khalifa. Ia menyaksikan Nicole Smith mengenakan seragam kru kabin syarikat penerbangan Emirates dengan pesawat A380 melintasi bahagian belakangnya. Nicole Smith berdiri di puncak setinggi 829.67 meter dengan pesawat penumpang terbesar dunia Super Jumbo A380 melintasi bangunan tersebut pada kelajuan 268.54 kilometer sejam. Pesawat Airbus A380 itu mengelilingi Burj Khalifa sebanyak 11 kali pada ketinggian rendah separas bangunan berkenaan.
Kejayaan aksi lagak ngeri yang mengagumkan ini berlangsung selama 2 hari sempena mempromosikan Expo Dubai sebelum ini. Pesawat Airbus A380 bukan kali pertama menawarkan aksi lagak ngeri berprofil tinggi seumpama itu. Malah ia banyak digunakan dalam mempromosikan pelbagai jenama dan acara penting dunia. A380 mempunyai kapasiti 853 penumpang, menjadikannya pesawat komersial awam terbesar dalam sejarah. Laporan sukan, Persatuan Badminton Malaysia BAM hari ini mengenakan hukuman gantung 2 tahun kepada pemain perseorangan utama Li Zijia daripada menyertai pertandingan antarabangsa susulan tindakannya keluar dari badan induk itu. Hukuman berkuat kuasa pada 18 Januari lalu. Zijia bagaimanapun masih diberi ruang untuk mengemukakan rayuan. BAM had to reach a decision to not register Li Zijia for any international tournaments for a period of 2 years, effective from 18 January 2022. Menurut Jahat Birdin, selepas menghantar surat peletakan jawatan 11 Januari lalu, Zijia turut menghantar beberapa permintaan bagi meneruskan kerjayanya di BAM. Antaranya memerlukan pasukan kejurulatihannya sendiri selain menentukan kejohanan apa yang mahu disertainya serta sumber penajaan. BAM bagaimanapun menolak permintaan Zijia kerana ia tidak realistik dan sukar untuk dipenuhi. Sebaliknya, BAM menawarkan beberapa inisiatif yang lumayan termasuk faedah kewangan bagi mengiktiraf bakatnya, tetapi Zijia tidak mahu mempertimbangkan tawaran itu. Semua pemain dalam BAM mengikat kontrak dengan persatuan dan ada implikasi membabitkan dana yang datang daripada geran dan penaja untuk melatih pemain. Tegas BAM Fasal 7 membenarkan badan induk itu mengambil beberapa langkah dan hukuman sekiranya pemain meninggalkan pusat latihan kebangsaan. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM hari ini mengumumkan pelantikan Kim Panggon sebagai ketua jurulatih baharu skuad Harimau Melaya. Panggon dari Korea Selatan menggantikan Tan Cheng Ho dengan kontrak selama 2 tahun. Ini kali pertama sejak 1963 skuad bola sepak kebangsaan dilatih pengendali Korea Selatan. Berusia 52 tahun, Kim Panggon adalah bekas pengarah pasukan kebangsaan Persatuan Bola Sepak Korea. Beliau memulakan kerjaya selaku penolong jurulatih Busan Park FC pada 2005 hingga 2008 dan 2011 bersama Gyeongnam FC. Pada 2012 hingga 2017, beliau berhijrah ke Hong Kong selaku ketua jurulatih skuad kebangsaan negara itu. Kita buat kajian menyeluruh dengan connection kita dengan presiden dan juga dengan federation, di samping dengan kajian daripada technical director dan komiti kita, national team dan juga technical. Hanya saya nak maklum, to cut short, secara tak langsung pada ketiga ni dia antara terbaik. Saya nak berkatakan, macam saya kata, elemen yang kita pilih ni, mana-mana yang kita pilih sebagai jurulatih belum menjanjikan kita boleh layak Asian Cup apa tu semua. Tetapi daripada segi SOP ataupun penilaian yang kita lihat daripada kita kajian, dia antara yang available dan yang paling tinggi. Kita dah shortlisted pada 3. Tambah Dato' Hamidin, Kim Panggon akan melaporkan diri pada pertengahan Februari depan dengan kontrak 2 tahun dan pilihan tambahan 2 tahun. Pengendali dari Korea Selatan itu turut membawa 4 kaki tangan ke jurulatihan sendiri. Panggon menggantikan Tan Cheng Ho yang melepaskan jawatannya pada 2 Januari lalu susulan prestasi hambar pasukan Harimau Melaya di Singapura yang gagal mara ke separuh akhir Piala AFF 2020. Dato' Hamidin turut mengumumkan peletakan jawatan Dato' Muhammad Yusof Mahathir sebagai pengurus pasukan Harimau Melaya. Mengenai desakan agar beliau juga seharusnya meletak jawatan, Dato' Hamidin menegaskan beliau masih mempunyai banyak tanggungjawab untuk diselesaikan selaku pemimpin badan induk bola sepak negara. Sementara itu, Badan Siasatan Bebas Pasukan Harimau Melaya yang diketuai Dato' Del Akbar Khan turut membentangkan hasil siasatan mereka susulan prestasi hampar skuad kebangsaan pada saingan Piala AFF di Singapura baru-baru ini.
Antara 10 rumusan yang dikenal pasti ialah persiapan singkat yang terpaksa dilalui skuad negara, susulan jadual padat liga tempatan, ketiadaan pemain yang benar-benar berwibawa untuk memperkuatkan pasukan kebangsaan, dan agak mengejutkan suasana kurang harmoni dikesan dalam kalangan pemain. Badan Siasatan Bebas juga menggesa Liga Bola Sepak Malaysia MFL menyelaras jadual liga tempatan agar tidak menjejaskan persiapan skuad kebangsaan menghadapi sesuatu tugasan antarabangsa. Turut ditegur Badan Siasatan Bebas, laporan yang disediakan pihak pengurusan skuad kebangsaan yang mengecewakan tanpa memberi keutamaan kepada aspek-aspek teknikal. Jelas Datuk Del, Badan Siasatan Bebas telah mengadakan 4 perjumpaan untuk mengenal pasti kepincangan skuad kebangsaan dan pada masa sama memberi cadangan kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia mencari jalan penyelesaian. Apa yang saya dah rumuskan tadi, mungkin sedikit sebanyak kalau FAM boleh melihat satu persatu, tapi jangan ambil in silo seperti yang saya katakan tadi, tapi look in totality, dan mungkin FAM can move forward better. Antara yang menganggotai Badan Siasatan Bebas ialah bekas setiausaha agung Konfederasi Bola Sepak Asia, Dato' Alex Suse, Ketua Pegawai Eksekutif Institut Sukan Negara, Ahmad Faizal Muhammad Ramli, dan bekas pemain kebangsaan Syukur Adan. Aksi berani wingsuit merentasi kawasan pergunungan mengakhiri buletin didik malam ini. Dengan itu, saya Zaidi Zubir, salam hormat dan Assalamualaikum.